بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. Jom sertai majlis bacaan Yasin dan Tausiah pagi bersama penceramah jemputan siri yang ke-71 dengan tajuk Checklist Memburu Bonus 1000 Bulan bersama Al-Fadhil Ustaz Muhammad Hanif bin Hamid yang dipertua Yayasan Sofa pada 22 April 2022 bersamaan hari Jumaat bermula pada jam 8 pagi. Ayo sama-sama kita imarahkan majlis ilmu pada hari Jumaat di bulan Ramadan yang penuh keberkatan.